Seperti tahun-tahun sebelumnya, Tanjung Tuan Port Dickson terus menjadi tumpuan pecinta alam dan peminat burung dalam dan luar negara setiap kali bulan Mac menjelma. Sepanjang Mac hingga April, kawasan perairan Tanjung Tuan akan menjadi laluan bagi ribuan burung pemangsa yang dalam perjalanan pulang ke habitat asal mereka di Kutub Utara. Tahun lalu, lebih kurang 70,000 burung pemangsa direkodkan singgah di Tanjung Tuan. Antaranya termasuklah Grey Face Buzzard, Japanese Sparrowhawk dan Oriental Honey Buzzard. Tanjung Tuan menjadi salah satu perhentian dalam musim penghijraan burung helang ataupun raptor kerana adalah hanya dua tempat di pantai barat Semenanjung Malaysia yang ada hutan hujan pantai yang masih kekal hari ini. Ya. Satu di Pulau Pinang dan satu di sini di Tanjung Tuan. Difahamkan sejak Khamis lalu sehingga semalam, kira-kira 25,000 burung hijrah direkodkan. Dan bagi membolehkan para pecinta burung dalam dan luar negara menikmati fenomena alam semula jadi yang unik ini, Malaysian Nature Society MNS mengadakan acara Raptor Watch. Selain menjadi medan berkumpul pakar dan pengkaji burung, acara ini juga membolehkan orang ramai mendapat maklumat mengenai burung-burung hijrah terbabit. Pelbagai aktiviti menarik lain turut diadakan sepanjang program 2 hari ini. Acara yang diadakan kali ke-13 ini turut menarik kehadiran kumpulan pecinta alam dari beberapa negara Asia untuk mempromosi acara memerhati burung di negara mereka. Bagi pencinta dan pemerhati burung antarabangsa, Raptor Watch di Tanjung Tuan ini adalah unik kerana ia melibatkan burung pemangsa dan bukan burung hijrah lain. It's a very interesting event. It's much bigger than I expected. Yeah, there are lots of people here. Yeah, it's a very interesting place. It's Malaysia and specifically this place. It's actually very important for many birds that travel from different countries pass through here. Oh, it's a great event. It raises awareness for people. I love it. It's really nice. I personally learned a lot of things, and I hope the people here have learned a lot of things as well. Well, the most marvelous thing about the event here is that you have such beautiful birds, and they are much more exciting, I think, than the birds that we have in England. Bagi mereka yang berminat untuk melihat fenomena alam yang berlaku setahun sekali ini, bolehlah berkunjung ke kawasan Tanjung Tuan di Port Dickson. Proses persinggahan burung pemangsa hijrah ini akan berlanjutan sehingga awal April nanti.